Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita kembali ke SK Studio, yang mana pada minggu ini kita akan menyambung pembelajaran yang ada pada video ataupun pada minggu yang lepas berkenaan dengan kemahiran menggunakan fitur yang ada dalam aplikasi Scratch. Macam yang kita dah belajar pada minggu lepas, di mana kita dah pun mengenal serba sedikit dan cikgu dah tunjuk pun demonstrasi secara ringkas berkenaan dengan fitur-fitur yang ada dalam fitur-fitur yang penting lah yang ada dalam kita punya Scratch kita. Jadi pada minggu ni kita akan menaikkan sedikit tahap pembelajaran kepada menggunakan teknik ataupun menggunakan fitur tertentu sahaja dalam menggerakkan ataupun kita nak menggerakkan Scratch yang kita ada sekarang. Baik, kalau kamu dapat lihat dalam kita punya laptop ataupun dalam kita punya slide ini, terdapatnya lah kita punya paparan antara muka Scratch kita. Okey, kita ada kucing yang berwarna oranye ni lah. Okey, kita dah bosan dengan kucing berwarna oranye ni, kita bolehlah tukar dengan mana orang cakap sprite ataupun kita punya karakter yang lain. Okey, kita pilih pada bawah ni, choose a sprite. Okey, cikgu nak pilih yang mana berkaitan dengan contohnya fantasy lah. Okey, fantasy kita ada apa? Kita ada macam-macam. Okay, cikgu nak kita kucing akan berjumpa dengan kita punya apa ni, witch ni. Witch ni ahli sihir. Orang-orang macam tu lah kan. Okey, tak apa, kita letak je kat sini. Okey. Baik, kemudian kita nak pilih background. Okey, background pilih saja yang mana, tekan pada bawah tersebut lah tadi. Okay, kita nak pilih satu tempat yang mana sesuai lah dengan kita punya keadaan. Ada kucing dan juga ada witch tadi. Kita pilih, misalnya kita pilih castle 3 lah. Okay, dalam keadaan ni. Okay, kalau nak contoh nak besarkan ataupun nak stages tu lebih besar ataupun lebih kecil, kita boleh adjust dekat sini. Okay, nampak lebih kecil kan. Tapi kalau kita cuba, okay, tak boleh, tak apa. Kat sini lah. Nampak lebih okey kan, nampak lebih besar sikit. Baik, yang pertama, kalau kita lihat pada buku teks pada muka surat 88, bagi memulakan projek kita perlu menetapkan pemula dalam menu events. Events ni yang mana? Okey, event ni tengok bahagian yang sebelah kiri pada titik yang berwarna kuning. Okey, kuning tu bawah dia orange kan, tapi kini warna kuning, event. Okey, event apa kegunaan dia? Terdapat beberapa blok dalam menu event yang boleh dipilih. Maksudnya, kita punya event ni, okay, kita tekan pada sini, kita lihat, okay, ada beberapa contoh. Tapi dalam buku teks ni, dinyatakan yang paling asas lah. Yang paling asas ialah when bendera klik. Bila kita tekan bendera yang berwarna hijau yang ada pada kita punya sebelah kanan, okay, atas stage tu kan ada berwarna apa? Hijau tersebut, itu adalah kita punya bendera. When flag is click, kemudian when space is pressed, okay, tekan pada kita punya space tu. Kalau ada laptop kan, boleh tekan pada kita punya keyboard space tu, tekan, dia akan bergerak. When this sprite is click, kita tekan pada kita punya sprite. Contoh, kita tekan pada kita punya witches ke, kita tekan pada kita punya kucing tersebut ke, dia akan memberikan respon, menggerakkan, dia akan mengikuti arahan yang kita berikan. Okey, kita lihat bacaan yang pertama. When flag is click, sprite akan beraksi apabila ikon diklik. Okey, contohnya sebabkan kita sekarang tak ada lagi pergerakan kan. Okey, kita ikutlah mana buku teks ni bagi tahu. Okey, sama juga when space key is pressed, sprite akan beraksi apabila kekunci bar palang space bar diklik, minta maaf. Okey, tekan pada space bar kita, dia akan bergerak lah. Sprite akan beraksi apabila cursor dibawa kepadanya dan diklik. Kita klik pada cursor tersebut lah. Okey, menggerakkan objek kita perlu menggunakan blok yang terdapat dalam menu motion pada tab script. Okey, tab script ni adalah pada ruangan sini. Kawasan ni lah yang kita letakkan, susun kita punya script. Okey, membolehkan sprite bergerak bergantung pada nilai langkah yang telah ditetapkan. Contoh dia sekejap lagi, relax dulu. Okey, tentukan pemula, segmen atur cara. Okey, kita pilih lah yang mana-mana. Contoh ni, cikgu pilih when flag is click. Okey, yang pertama ni.
Okey. Ini siapa yang akan terima arahan? Okey. Kita lihat pada bawah ni. Okey, ni which akan terima arahan kita. When flag is click, ataupun kalau kita nak pilih sprite, kita pilih kat sini. Okey, pertama sekali cikgu nak pilih kita punya which dulu, okey. Kemudian, jadi apa yang dalam buku teks ni dinyatakan adalah pilih dan setkan blok untuk pergerakan, okey, pada motion. Cari motion yang mana? Yang biru berwarna biru di atas sekali tersebut, okey. Motion. Contohnya, move 10 step. Okey, tekanlah, okey, tak apa. Kat sini, okey. Bila when flag is click, dia akan bergerak 10 langkah. Tengok 10 langkah dia. Sikit saja, okey. Okay, tak apa, kita set balik. Okey, tak nak 10 langkah. Tukar kepada contoh dia 50 langkah. When flag is click, witches akan bergerak 50 langkah ke depan. Okey. Nampak lebih besar jarak tersebut, menandakan 50 step lah. Okey, jadi seterusnya ialah bila witch cikgu bergerak pada direction seperti demikian. Okay, cikgu nak juga sprite cikgu bergerak pada kedudukan yang lain. Okay, maksudnya pergerakan yang berbeza. Okay, kita pilih semula, kita cari event kita. Okay, cari event. Okay, contohnya lah. Okay, one. Okay, motion dia macam mana kita nak? Cikgu nak dia move 10 step. Okay, nampak dua-dua bergerak. Okay. Okay, nampak pergerakan mereka lah. Okay, kat sini boleh ubah dia punya sudut, ketepatan sudut dia. Okay, ke mana dia nak menuju kan. Contohnya lah, okay, sini. Okay, tak apa. Kemudian kita lihat lagi, apa lagi, kita cubalah kan. Kita cuba jaya, apa akan jadi kalau nampak bergerak macam tu. Okay, witches. Okay, betulkan balik dia. Okay, kita tak nak kita boleh delete. Bila tak nak kita boleh delete, tekan saja pada butang delete. Okay, nak cuba apa lagi? Seterusnya ialah kita punya random position. Random position ialah secara rawak, dia akan tentukan sendiri secara auto lah ke mana kita punya sprite akan bergerak. Okay, which is kita bergerak secara random, nampak? Ke mana-mana saja, tapi kita punya kucing masih bergerak pada kedudukan horizontal dan juga melangkah 10 step. Okey, lagi, okey, apa lagi kita boleh bergerak? Cuba kita ambil yang ni, okey, glide to random positions. Okay, kita lihat, okey. Nampak pergerakannya lagi smooth lah, tak terlalu macam jumpy. Okey, bergerak dalam kedudukan. Okey, kalau ni pun sama. Okey, random, bergerak kedua-duanya. Okey, apa lagi? Okey, kita nak cuba yang lain pula. Okey, contoh misalnya ialah kita punya when space bar is click. Okey, boleh tak replace? Kita boleh, tak apa. Okey, tukar macam ni. Okey, ini bila kita tekan dekat kita punya flag, maksudnya dia tak akan memberi respon lah. Tekan pada kita punya space bar. Okey, dia akan bergerak. Okey, contoh ni which dia akan bergerak bila cikgu tekan pada dia punya space bar ni lah. Okey, contoh cikgu ubah yang ni. Okey, baik. Okey, go to X 90, Y 90. Okey, 90 dia akan ke penjuru. Kita contoh lah, kita tengok. Itu 90. Okey, kalau kita letak kat sini pun itu dia akan pergi situ je 90. Okey, nak tukar sedikit. Ini kena tengok matematik lah ya. Okey, ni dia akan ke bawah sikit lah kita buat. Okey, contoh lah 60. 90 pada paksi X, 60 pada paksi Y. Tengok dia akan ke mana. Okey, kucing ni pak. Okey, dia akan ke situ. Okey, contoh lain pula kita ubah 20 cuba.
20 dia akan ke mana? Tengok, pak. Okay, dia akan bawah sikit. Okay. Contoh kita letak negatif 90 jadi apa? Okay. Tekan pak, dia akan lagi ke bawah. Okay. Itu saja pergerakan yang kita akan pelajari pada minggu ini. Okay, sebelum pada minggu depan ataupun pada video yang akan datang kita akan masukkan dialog. Okay. Kamu boleh cuba sendiri fitur-fitur yang lain dan tengok macam mana respon dan juga arahan yang akan dilakukan oleh sprite yang kita pilih. Semoga bertemu lagi pada video yang akan datang. Semoga bermanfaat. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.